peserta peserta di luar ikut masuk sebelah kanan bawah pokok kayu tu ialah pintu masuk. Masih banyak lagi tempat masuk terduduk saja. Bawah pokok kayu di luar, kalau masuk lagi, kalau masuk, penuhkan segi kita, penuhkan segi kita. Boleh masuk lagi, boleh masuk lagi. 我们的利益，我们要还我们一个公平、自由、干净。Dan saya ulangi ya, Cikgu Haji Sasuring, Saudari Tijah, Saudara Said Ibrahim Saino.